Kuning. Ini namanya kuning. Apa namanya itu, Nak? Ini orange. Orange. Warna apa itu, Nak? Kuning. Mana hijau? Merah. Iya, ini juga merah. Ini kuning. Warna apa itu, Nak? Kuning. Terus? Kuning. Ini kuning kuning. Ini merah. Apa ini, Nak? Merah. Merah. Iya. Ini orange. Orange. Ini merah. Mana biru? Ini biru. Ini biru. Apa itu, Nak? Kuning. Orange. Hijau. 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 Itu namanya hijau. Ini namanya merah. Apa, Nak? Lihat kuning. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bilang dulu, Nak. Alhamdulillah. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hijau. Hijau. Merah. Merah. Lihat. Sini dulu, Nak. Hadap sini. Senyum. Cis. Busuk. Buka busuk. Jangan ambil ini, sayang. Buka busuk dulu. Lihat. Buka busuk dulu, Nak.
Bagaimana, nak? Ya, hei, hei, muka busuk. Muka busuk lagi. Mama. Nggak mau, Ki. Mama. Mau. Ya, busuk lagi. Muka busuk lagi. Mama. Iya, oke. Nak, busuk.